Saya mulakan kisah ini mengenai gadis ini. Uh, Allah Yaham Nurzi Ayu, uh, Nurzi Ayu binti Muhammad Noor ini ketika kejadian berusia 27 tahun. Okey. Beliau merupakan seorang uh, apa tu pegawai di Institut Penyelidikan Perubatan IMR Kenapa beliau bekerja di Institut Penyelidikan Perubatan? Kerana beliau sendiri mempunyai background dalam bidang bioteknologi genetik. Satu bidang yang bukan calang-calang. Eh? Satu bidang sains yang mengkaji tentang genetik. So, sudah tentulah khidmatnya sangat diperlukan negara. Saya, bukan benda ini, bukan saya nak kata bombastik. Tetapi, ayat saya ini ialah orang macam Aura Alham, Nozi... Nozi Ayu ni khidmatnya sangat diperlukan negara. Ilmunya bukan calang-calang. Beliau mempunyai background dalam bidang genetik ini dan dijangka tamat pengajiannya mengambil peringkat sarjana ataupun master. Sudah tentu kalau beliau masih ada sekarang ni saya percaya pelajar pintar seperti, seperti Nozi akan menghabiskan pengajiannya hingga ke peringkat PhD atau doktor falsafah. Kisahnya tuan-tuan dan puan-puan, Nozi ketika di UKM di Universiti Kebangsaan Malaysia ada mengenali seorang pemuda yang jauh lebih muda padanya. Nozi ketika itu berusia 27 tahun dan pemuda ini Irawadi, seorang pemuda dari Kelantan berusia 23 tahun. Maknanya, basically dalam 4 tahun lah perbezaan umur mereka. Mereka berdua, Nozi dan juga Irawadi, uh, merupakan teman sepersilatan, uh, sepeguruan lah. Mereka aktif dalam uh, uh, pertubuhan seni bela diri. Tak silap saya gayung. Eh? Dalam bidang martial art. lah. Huh? Jadi, mereka sering berjumpa dalam pertandingan dan sebagainya, dalam latihan sehingga timbullah bibit-bibit orang kata bibit-bibit percintaan lah di antara mereka. Irawadi uh, adalah anak Kelantan yang mengambil jurusan ekonomi. Uh, maknanya Irawadi pun bukanlah calang-calang eh. Seorang pelajar yang baik, seorang pelajar yang cemerlang juga. Dan mereka dijangka habis, dah nak habis dah pengajian. Dan saya difahamkan dah habis pun. Cuma tunggu nak konvo saja. Irawadi nak konvo nak ambil degree in economics manakala Nozi dijangka menerima master dalam bidang bioteknologi genetik daripada UKM pada bulan Ogos tak silap 2004 eh. saya cek sikit fakta supaya tak salah Okey, kejadian ni lebih kurang pada, aa, betul lah, pada 2004. Kejadian berlaku pada Julai dan mereka dijangka menerima scroll masing-masing sebulan dua selepas kejadian. So, apa yang saya maksudkan dengan kejadian itu? Saya bentangkan dulu fakta, ya. Eh. Okey. Irawadi dari Pasir Mas, Telantan, didapati melakukan pembunuhan di, yang melibatkan pelajar UKM, Nozi Ayu Noor di nombor 2-1-6... Blok ST2, Apartmen Sri Tanjung, Jalan 7 Stroke 1D, Section 7, Bandar Baru Bangi, antara pukul 3.30 petang dan 5 petang pada 26 Julai 2004. Ah. Ha. Kenapa saya ini fakta tuan-tuan, saya tak boleh nak sembunyi fakta. Ini fakta yang memang Memang uh, dibaca di mahkamah mengenai fakta kes. Alang-alang saya nak cerita, saya kena cerita betul-betul tuan-tuan. Saya tak boleh nak orang kata apa, nak generalize macam tu. Ini memang fakta. Kejadian pembunuhan berlaku pada 26 Julai uh, 2004 di sebuah pangsa puri, apartmen lah, di Bandar Baru Bangi. So, apa yang berlaku? Okey, cerita dia begini tuan-tuan. Uh, mereka berdua, bercinta lebih kurang dalam dua tahun macam itulah. lah eh. Dua tahun. Dan bercadang untuk pergi ke peringkat yang lebih selanjutnya lah. Sehinggalah uh, ke peringkat pertunangan, perkahwinan dan sebagainya. Tetapi itulah orang kata mungkin jodoh tak panjang. Uh, mereka berhadapan dengan krisisnya. Hanya mereka berdua sajalah yang tahu. Uh, mahkamah pun tak adalah detail sangat on that part. Uh, di mana Irawadi dan juga Nozi Ayu berhadapan dengan perselisihan faham. Hingga menyebabkan hubungan mereka getting sour lah, Ataupun orang kata apa, uh, semakin hambar. Semakin hambar. Namun pada bahasa yang sama, Irawadi ini dia tetap, dia tetap uh, tidak mahu memutuskan hubungan tersebut. Kerana bagi dia, yelah mungkin dia telang, terlalu sayangkan Nozi. Nozi. Uh, tapi mungkin dalam keadaan tempoh tersebut ada perkara lah yang Nozzy mungkin tidak bersetuju berlakulah ketidakserasian hubungan di antara mereka berdua. Jadi dalam tempoh diorang berkawan tu uh, ataupun menjalinkan hubungan tersebut uh, apabila hubungan tu dah semakin hambar Nozzy ada uh, berkenalan pula dengan teman sepilat, sepersilatan mereka yang senior jugaklah iaitu seorang pengawal keselamatan di UKM sendiri. Ha, dia orang ha, maknanya mungkinlah sepanjang kisah dan mungkin dia orang dalam gaduh macam tu maknanya mungkinlah cikgu silat ni Azman ni dia, banyak menjadi tempat nozi meluahkan rasa dan sebagainya. jadi hubungan tu mula rapat eh? mula rapat. Apabila menyedari bahawa apabila Irawadi menyedari bahawa Nozi semakin rapat dengan guru guru silat mereka iaitu Azman tadi itu, Irawadi sampai pergi ke rumah Azman mengugut supaya Azman memutuskan hubungan dengan Nozi. Kebetulan pula Azman ketika itu sudah pun ada keluarga, ada family dan sebagainya. Jadi Irawadi mengugut ataupun memarahi Azman ini supaya memutuskan hubungan dengan Nozi. Okey. Uh, jadi disebabkan itu mungkin Azman pun merasakan okeylah tak apalah. Jadi mereka pun hanya putuslah hubungan tu hanya jadi kawan biasa saja. Okey saya ulang balik uh, pada permulaannya Irawadi ada menjalinkan hubungan dengan Nozi. Kemudian dalam pertengahan hubungan tu Uh, jodoh tak sampai. Jadi mereka mereka hubungan tu menjadi hamba dan Nozi Ayu banyak meluahkan banyak bercerita dengan cik, uh, seorang lagi iaitu Azman. Jadi hubungan mereka agak rapat tetapi menyedari hubung menyedari perkara tersebut Irawadi memarahi Azman. Uh, meminta supaya hubungan itu diputuskan. Jadi Azman pun mungkin orang kata tak nak cerita banyak lah, tak nak gaduh-gaduh besar. Jadi dia pun okey lah. Dia pun menjauhkan diri lah daripada Nozi. Habislah cerita tu. Kan eh? Kemudian um, uh, Nozi ini ketika bertugas di Institut Penyelidikan Perubatan, berkenalan dengan seorang pemuda, ha, berkenalan seorang pemuda yang juga bekerja di tempat yang sama. Tak silap saya technician lah di tempat yang sama. Jadi hubungan itu mula serius dan mereka berdua dijangka akan mengikat tali pertunangan. Ha, kan? Apabila Nozi dah mula kerja di IMR Dia kenal dengan seorang pemuda Dan mereka pun berhajat untuk meneruskan hubungan ke peringkat yang lebih serius Dan mereka pun orang kata uh, ber, uh, Dijangka untuk mengikat tali pertunangan okay. ha, Ini yang apabila Irawadi tahu pula Bahawa uh, Nozi akan bertunang Dengan pemuda ini perasaan amarah dia, perasaan geram, perasaan sakit hati dia semakin membuat-buat. Kemudian pada satu hari, kira-kira tiga hari lah sebelum kejadian, ada berlaku ada satu pertandingan silat di UKM sana, di mana uh, Irawadi terlibat dan juga Nozi pun terlibat. Nozi adalah adalah dikatakan menjadi hakim, juri lah, wasit ke apa, saya tak tahu lah. Orang, orang silat lebih tahu lah. Ha, jadi nampak tak, maknanya Nozi ni, dia punya ilmu persilatan tu bukan calang-calang, okay? bukan kaleng-kaleng orang kata. Sampai dia dipilih untuk menjadi juri, hakim dalam pertandingan silat tersebut. Namun dalam tiga hari pertandingan silat tu uh, berjalan, Nozi ni bawalah yang dikatakan bakal tunang dia tadi untuk tengoklah untuk sama-sama tengok pertandingan silat itu. Ha, dan ketika itulah Irawadi untuk pertama kalinya atau bukan untuk pertama kalinya uh, merasa lebih tercabar apabila melihat kemunculan bakal tunang X dia itu. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, itu merupakan pertemuan ketiga. Maknanya uh, Irawadi kali ketiga dia tengok budak lelaki ni. Sebab sebelum ini pun dia, dia dah pernah pergi jumpa budak lelaki ni bagi amaran supaya jangan dekati Nozi apa semua. Ha, uh, nampak tak? punya Dia punya obses terhadap, I can say obses lah terhadap Nozi ni. Sampai mula-mula cikgu silat dia yang rapat dengan Nozi pun dia marah apabila uh, dia dia tahu Nozi nak tunang dengan uh, rakan sekerja pun dia marah, dia geram. Ah ha, nampak tak betapa dia dah mula dia tak dapat nak terima apatah lagi apabila dia bila dia tahu Nozi bawa bakal tunang dia tu ke pertandingan silat tersebut. Jadi perasaan dia marah sangat hinggalah pada uh, saya bacakan tadi fakta kes tadi pada 20 uh, pada 26 Julai ha, hinggalah pada 26 Julai apabila pertandingan tu berakhir Nozi tiba-tiba demam. Ha, demam dan tak sihat. Ha, sepatutnya dia Nozi nak balik ke rumah mak bapak dia kat Kelang. Tapi sebab dia tak sihat, jadi dia ambil cuti dan berehat di rumah. Ha, ketika inilah kira-kira pukul 3 petang. Irawadi yang tahu ha, bahawa Uh, Nozi ni tak sihat di rumah dia pergi ke apartmen Nozi yang terletak di orang kata apa apartmen Sri Tanjung tadi apabila dia pergi ke apartmen Sri Tanjung tadi dia ketuk pintu nak masuk tapi Nozi tak bagi ha, Nozi tak bagi Nozi tak bagi uh, dia, dia berkeras juga dia nak masuk Nozi tak bagi so apa yang dia buat dia gegaji padlock Ah, dia berusaha juga dia pecahkan padlock tu dan dapatlah masuk. Apabila dia masuk saja berlakulah pertengkaran yang maha hebatlah antara kedua-duanya. Ini kerana Irawadi cukup marah kerana Nozi ni bawa bakal tunang ke pertandingan silat tersebut, dia tengok. Jadi dia marah, jadi berlakulah pertengkaran bukan pertengkaran, pertengkaran mulutlah pertengkaran mulut. Sampai satu peringkat mungkin kerana merasakan dirinya terancam Nozi sudah pergi ke tingkap rumah dia. Sebelum tu dia tulis satu note. Dia tulis satu note. Uh, nombor telefon cikgu silat mereka dulu. Yang saya kata Azman tadi tu. Uh, mungkin sebab Azman tu. Mungkin dia tulis tu. Sebab kalau nak panggil uh, tunang bakal tunang dia jauh. Di IMR sana, di KL sana. Jadi mungkin yang terdekat dalam fikiran dia adalah cikgu silat mereka Azman. Jadi dia tulislah nombor telefon si Azman tadi dengan perkataan uh, tolong datang tolong datang itu dan dia campakkan nota tu daripada dalam uh, daripada rumah tingkat rumah dia dia campak dia campak nota tu kerana ketika dia sedang tengok dekat ruang tingkap tu dia ternampak seorang wanita tengah pakai motor Ha, dia nampak seorang wanita tengah porting motor Adik ni, bila dia nampak adik ni Dia pun cepat-cepat lambai kat adik ni Dia pun ambil note tu Dia pun baling note tu ke bawah Adik tu terkejut Sebab mula-mula dia tengok Nozi ni duduk lambai-lambai dia Eh dah, kenapa? Lepas tu bila Nozi baling note tu Dia pun ambil note tu, dia pun tengok uh, Call nombor ni uh, Nama ni Azman Minta dia datang segera jadi adik tu kata macam mana dia nak buat? Yalah kan? Adik tu pun terlalu pinga kan. Ni macam mana nak buat ni? Jadi adik tu decide instead of telefon dia nak pergi cari polis. Ha, jadi dia pun start motor tiba-tiba dia nampak anggota polis ha, dekat kedai makan. Jadi dia pun kata, "Cik, cik, cik, ni ada satu perempuan ni bagi note macam ni apa semua." Jadi anggota polis pun kata, "Okey, tak apa. Saya tolong call. Saya call nombor telefon ni, awak cakap dengan budak lelaki ni." Jadi bila anggota polis tu call, dapatlah cakap dengan Azman ni, so budak perempuan tu cakap lah. Bang, ha, ni ada satu budak perempuan ni, Bali Nota. Dia suruh abang datang ke rumah segera. Ha, habislah cerita tu. Okay? Lebih kurang uh, tak berapa lama selepas tu, sampailah Azman ke rumah tersebut. Bila dia naik, dia dah dengar lah bunyi bising macam orang bergaduh. Jadi dia ketuk, dong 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 dong, dia ketuk, buka, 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 macam itulah, buka, buka, buka. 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 Dan dia sebut Irawadi buka. Dia dah tahu dah mesti Irawadi. Ah, ha, sebab dia tahu Irawadi ni macam mana Irawadi pernah datang rumah dia minta putuskan hubungan dan sebagainya. Dia tahu tak ada orang lain dah. Dah tahu Irawadi. Jadi dia ketuk-ketuk. Tuan tak buka. Dia tak buka. Irawadi tak buka buku uh, pintu tu. Dia ketuk-ketuk. Jadi dia cemas. Dia dah risau dah. Dia dah tahu bahawa ah, ini kalau tak buat satu might, might be something will happen lah. So apabila dia ketuk pintu Nozi ataupun Irawadi tak buka pintu jadi dia decide turun ke bawah dia pergi ke satu van, satu lori kecil situ, ada tangga. Jadi, dia ambil tangga tu, dia bawa naik ke tingkat satu tu, dia pergi, dia panjat dekat uh, balcony lah, ada koridor macam lah. So, dia masuk ikut pintu belakang. Dia buka pintu dapur, dia masuk. Dia, bila dia dapat uh, buka pintu, dia pun masuk ke dalam rumah. Bila dia masuk ke dalam rumah, dia nampak Irawadi sedang merangkul badan Nozi dan juga sebelah tangannya memegang pisau. Jadi berlakulah exchange of words lah di antara kedua-duanya. Di mana dalam mahkamah saya ingat lagi Azman berkata, dia dia, dia dia nasihat kepada Irawadi, lepaskan Nozi, lepaskan Nozi. Kau masih muda. Jangan buat benda macam ni. Kan nanti kalau jadi berlaku apa-apa kau kena tangkaplah apa semua kau masih muda. Kan jangan sampai melarat sampai macam ni. Okey? Ha, jadi bila dia bagi tahu macam tu, uh, a kata dia keluar satu ayat. Dia kata Irawadi kata kalau aku tak dapat nozi ni, semua siapa pun tak dapat nozi. Ha macam tulah lebih kurang istilah dia. Kalau aku tak dapat nozi, siapa pun tak akan dapat nozi ni. Ha, benda dah jadi betul-betul uh, ketegangan lah. Dalam pada kalang kabut macam tu, Nozi berjaya melepaskan uh, dia punya cengkaman uh, daripada Irawadi tadi dan dia terus lari ke dalam bilik tidur dia. Dia terus lari pergi bila dia lari masuk ke dalam bilik tidur dia, Irawadi pun masuk sekali dalam bilik tu, tutup pintu dan lock daripada dalam. Ha, ah, okey habis cerita eh. Saya ulang eh. Macam mana sebaik saja uh, Azman masuk, dia, dia panjat, dia nampak Irawadi tengah pegang pisau apa semua. Jadi dia cakap lah kat Irawadi, lepaskan Nozi, lepaskan Nozi. Tapi Nozi berjaya lari masuk dalam bilik, Irawadi masuk dalam bilik dan lock. Okey habis, tinggallah Azman kat luar. Okey, itu satu hal. Kemudian di IMR, tempat bekas, tempat bakal tunang Nozi ni, dia pun merasa risau dengan keadaan mungkin dia ada gerak hati lah. Dia rasa kisau lah dengan nozi ni sebab nozi ni demam. Kan saya beritahu di awal tadi, nozi demam. Jadi dia perisau. Ish, risau pula sebab nozi uh, apa tu, duduk sorang-sorang kat rumah demam sebagainya. Tapi dia nak pergi jauh, dia nak pergi dia tak ada kenderaan. Bakal tunang dia ni tak ada kenderaan. tu, lepas itu dia bagi tahu seorang kawan dia, eh kau boleh tak pergi ke rumah Nozi di Bangi, uh, dia okey ke tak ke apa ke. Dia minta tolong kawan dia. Apabila dia minta tolong dia, kawan dia pun pergilah. Pergilah ke Bangi. Apabila dia sampai, itulah. Dia sampai, itulah keadaan dah kelam kabut. Okay? Balik kepada kes di rumah Nozi ini tadi. Apabila Azman cuba ketuk pintu dan cuba memecahkan pintu bilik tidur. Sebab diorang orang-dua dah ada nak dalam bilik tidur. Dekat 15 minit juga. Dekat 15 minit juga dia memujuk. Buka, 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 buka pintu. Pun tak terbuka. Diorang tak buka. Lalas apabila dia berjaya. Uh, dia ambil satu kunci. Eh, satu bunch of keys. Dia cuba kali pertama pintu bilik tu tak, tak dapat buka. Mungkin kunci lain. Dia kali kedua dia buka, dia cuba masukkan kunci itu, akhirnya pintu bilik itu terbuka. Okey, pintu bilik terbuka, dapatlah dia masuk ke dalam bilik itu dan apabila dia masuk ke dalam bilik itu, Irawadi berada dalam keadaan terlentang dan Nozi berada dalam keadaan terangkup. Uh, Irawadi masih tangan dia uh, pegang pisau yang penuh darah, pisau rem, macam pisau rembu yang penuh darah dan rupanya Uh, telah berlaku tikaman dalam kejadian tersebut. Saya ulang balik, apabila Azman berjaya masuk ke dalam rumah melalui pintu belakang, dia nampak Irawadi dah merangkul uh, Nozi dengan pisau di sebelah tangan. Kemudian, Nozi berjaya melepaskan rangkulan tu, dia lari ke bilik tidur dia. Masa ni, Irawadi pun lari juga pergi kejar Nozi ke dalam bilik dan pun dia letak, dia tutup pintu dan kunci. Azman yang ada masa tu cuba buka kunci akhirnya bila terbuka pintu dia nampak Nozi dah terbaring dan juga si Irawadi pun dah dalam bilik dengan memegang pisau yang berlumuran darah. Okey. Ketika itulah yang kata kawan kepada tunang Irawadi tadi sampai. Ah, ni dah mula melolos seorang, sampai lagi seorang yang saya kata tadi kawan kepada tunang Irawadi tu. Apabila mereka sampai dua-dua orang, jadi mereka dua-dua orang cuba untuk menangkap Irawadi. Ah ha, ketika inilah berlaku pergelutan. Tuan-tuan boleh bayangkan tak? Tiga orang persilat dalam satu rumah. Ah ha, Nozi dah, seorang orang kata silat dan nak jadi guru dah jadi hakim pertandingan silat. Tapi disebabkan dia demam pun mungkin kuasa, dia pun Uh, tak begitu fit eh. akhirnya dia ditikam kemudian uh, Azman seorang guru silat dan juga seorang lagi kawan kepada tunang kepada Noji tu berlakulah lah saya boleh bayangkan lah macam mana pergelutan tu Panglima dengan Panglima ni kan eh dalam keterangan di mahkamah Azman kata Azman dan seorang lagi kawan kata mereka cuba ditikam oleh oleh Irawadi dengan pisau tersebut tapi dia orang dapat mengelak dan sebagainya. Kemudian apabila melihat saja Nozi dah dah terbaring di atas katil dengan beluman darah, Azman kata, "Kau belah sekarang, kau belah sekarang." Ah ha, macam itulah. Sebab uh, keadaan semakin genting sebab Irawadi pula dengan pisau dan sebagainya. Jadi Irawadi akhirnya bila dia tengok keadaan dah semakin kritikal, dia pun melarikan diri. Sebab Azman nak bawa Nozi tadi ke hospital. Bagi Azman ketika itu yang penting nak selamatkan dulu. Nak selamatkan uh, Nozi dulu. Sama ada bab nak tangkap Irawadi tu tak apalah. Kan itu fikir kemudian. Dia fikir dia nak selamatkan Nozi yang ketika itu dah mengerang dah belum darah dah. Jadi apabila dia lari, kawan kepada tunang dia yang ada dalam rumah pun pergi kejar. Kejar-kejar naik motor apa pergi kejar apa semua. Uh, Kemudian datanglah seorang ajin saya kata jiran tu, jiran pun datang juga. Bila dengar bising-bising ni dia pun datang, dia orang pun kejar Irawadi. Kejar kejar-kejar tak dapat Irawadi berjaya menyusup masuk ke dalam beluka apa semua dah hilang. Okey, habis cerita tu. Jadi Azman pun bawalah Nozi tadi ke Hospital Kajang. Uh, untuk mendapatkan rawatan, okey. Mungkin kerana risau yang dia telah pun menikam Nozi tadi. Dia telah menceritakan... Irawadi tadi telah menceritakan benda tu pada abang dia, tak silap. Dan dia kata dia nak pergi hospital. Dia nak tengok. Dia nak melawat uh, Nozi Ayu. Uh, maknanya lepas dia lari tu... Mungkin dalam fikiran... Oui, apa aku dah buat ni? Apa semua kan? Aku nak pergi tengok lah apa semua. Jadi, dia pun pergi ke hospital kajang. Malam tu dia pergi ke hospital kajang. Apabila dia pergi ke hospital kajang... Abang dia, Abang Irawadi, atau saudara dia, macam itulah, telah maklumkan polis dan akhirnya, Irawadi ditangkap di dekat Parking Hospital Kajang. Okey, habis cerita itu. Irawadi dah berjaya ditangkap, eh. Kerana, polis jumpa dia, di maklum ada maklumat orang awam mengatakan dia ada di Parking Hospital untuk melawat bekas kekasihnya itu. Jadi, dia pun kena tangkap. Habislah cerita itu. Apabila uh, dibawa ke hospital, Doktor mendapati luka Nozi ini terlalu teruk. Ada dua tikaman di bahagian abdomen dia yang kena kepada saluran darah yang bersalah hingga menyebabkan pendarahan yang sangat teruk. Se -se -se Semasa di, sebelum dibawa ke bilik pembedahan, seorang doktor yang merawat Nozi sempat bercakap dengan Nozi. Apa yang terjadi? Dan Nozi bagi tahu keadaan apa yang terjadi. Nozi beritahu, tahu dia telah ditikam oleh si polan-polan. Kemudian Nozi selepas itu aa, bilik pembedahan pun dari ini masukkanlah Nozi dalam bilik pembedahan tu. Tengah dalam pembedahan untuk menyelamatkan nyawa dia, Nozi akhirnya menghembuskan nafasnya yang terakhir. Kerana luka itu terlalu dalam. Luka itu orang kata peluka yang boleh membunuh dan darah yang keluar membuat-buat Akhirnya Nozi tak dapat diselamatkan. Nozi meninggal malam itu juga. Di bilik bedah hospital Kajang. Okey, habislah cerita tu. Ah ini kita akan pergi ke tempat yang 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 apa tu thrill iaitu semasa perbicaraan. Okey, saya recap balik uh, uh, di mana uh, ada seorang ah uh, pergi ke rumah bekas kekasihnya berlaku uh, uh, pertengkaran kemudian datang guru silat mereka Azman cuba nak meneraikan keadaan tapi tak uh, tak dapat dan akhirnya uh, Nurzi telah dibunuh ditikam bila Azman bawa ke hospital ah uh, Birawadi ada dekat parking lot polis pun tangkap dan Nurzi pun meninggal dunia kerana tidak dapat kena darah yang semakin yang apa luka yang cukup dalam okey habis Anal uh, kita go kepada perbicaraan. Ini sangat menarik tuan-tuan dan puan-puan. Uh, mungkinlah anggota tu ingat ah uh, ini just pergaduhan antara Pak Wu Mak wa. So dia pun itu saya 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 pun tak dapat nak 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 detailkan benda tu tuan-tuan dan puan-puan kerana uh, sepanjang di mahkamah tu tak disebut lah tu Mungkin ada benda yang mungkin saya terlepas apa Tapi yang pasti Sewaktu pergelutan tu apa semua Memang tak ada tanpa kehadiran polis lah tanpa kehadiran polis. So, jangan buat spekulasi lah sebab saya mungkin tak dapat detail tentang anggota polis tu. Tapi yang saya tahu, anggota polis tadi ada menyerahkan nota tersebut pada pegawai penyiasat kes berkenaan. Ha, yang tu saya, saya berani confirm. bila siasatan dilakukan, anggota tu ada bagi ada bagi note tu. Jadi, menguatkan lagi lah siasatan. Okay? jangan buat spekulasi sebab saya tak dapat detail tentang itu. Saya hanya ceritakan tadi macam mana pergulutan berlaku dan macam mana Nozi dibawa ke hospital. Oh tidak sebab dia dapat uh, dia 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 tahu. Dia tahu uh, apa tu Nozi duduk di rumah tu sebab dia, rumah Nozi dengan SUK dengan UKM ni tak jauh. Dan dia orang ni a uh, familiar lah sebab uh, Azman adalah uh, pengawal keselamatan di situ, guru silat dan dia orang ni teman se sepersilatan tiga-tiga orang ni. Baik Totodo, baik a uh, Mangsa, baik juga dia orang knowing each other. Kan ni eh? uh, rumah dia orang pun tak jauh dari situ, daripada tempat kerja apa semua. Uh, itu boleh explain lah macam mana dia tahu tempat tu. Maknanya the moment budak perempuan tu kata tolong datang ke rumah Nozi Ayu, maknanya dia dah tahu lah Nozi duduk kat situ. Ha, uh, it, uh, premature lah untuk saya kata Azman pernah datang ke apa ke. Uh, saya Allah buat Tapi dia tahu lah rumah Nozi di situ. Alright? Now, kita go for perbicaraan. Ah. Bila pergi ke perbicaraan, Azman pun menceritakanlah apa yang berlaku seperti mana saya cerita pada tuan-tuan tadi. Ha, itu adalah fakta lah. Eh. Azman pun cerita mula-mula dia sampai, dia ambil tangga, dia panjat, dia nampak nozi apa-apa semua. Dan tibalah apabila kenyataan daripada Irawadi. Ha, ini satu benda yang agak tricky juga. Apa Irawadi kata? Irawadi kata dia memang pasangan kekasih. Ah, walaupun fakta tadi mengatakan lebih kepada bekas kekasih kerana Nozi dah punya dah dah memilih seorang lagi ah, memilih rakan ah, setugasnya untuk melangsungkan pertunangan. Maknanya dalam erti kata lagi mungkin bekas kekasih tetapi um, Irawadi uh, apa tu tetap bertegas menyatakan mereka berdua memang sepasang kekasih dan akan melangsungkan pertunangan. Tak ada istilah bekas ke, ke apa ke, dia memang couple. Cuma hubungan mereka jadi agak tegang, Erawati uh, uh, kata kerana dia kata Nozi nak cepatkan pertunangan. Ini version, ini version Erawati. Dia kata itu yang menyebabkan hubungan tu agak tegang. Kenapa dia pergi ke rumah, uh, kenapa dia pergi ke rumah Nozi. Kerana dia tahu Nozi tak sihat. Aa, mungkin masa dalam pertandingan kan saya kata tiga hari sebelum kejadian tu ada pertandingan silat apa sebelum mungkin dia kata aa, dia, dia, tengok Nozi tak sihat. Jadi dia kata tujuan dia pergi ke rumah Nozi ketika itu adalah Nozi tak sihat. Bila aa, ditanya kenapa Nozi tak buka pintu, dia kata aa, mungkin Nozi tertidur. Jadi that's why dia kata dia terpaksa pecahkan pintu nak tengok keadaan Uh, kekasihnya itu. Soalan kedua. Mengapa di tangannya ada pisau? Dia kata, ketika dia sedang uh, melihat Nuzi yang sedang sakit itu, tiba-tiba dia dengar bunyi orang pecah masuk daripada luar. Konsisten tak dengan tadi yang Azman kata tadi? Dia yang terpaksa pecah pintu bila... Uh, jadi Wadi enggan membuka pintu utama. Jadi dia terpaksa masuk ikut dapur. Jadi dia kata bila tengah dia tengok Nozi tiba-tiba dia dengar macam ada orang datang pecah masuk daripada pintu uh, pintu dapur. That's why dia pergi ke dapur dan ambil pisau. Bila ditanya pula macam mana pembunuhan tu boleh terjadi, dia kata bukan dia yang bunuh. Kan saya kata tadi, Cikgu Azman tadi boleh dikatakan rapat dengan uh, Nozi Ayu. Jadi, dia marah pada Azman tadi. Pasal apa Azman datang rumah kekasih dia? Haa. Dia marah. Pasal apa kau datang rumah awek aku? Pasal apa kau pecah masuk nak tengok ni apa semua? Kau siapa? Kau bukan... Dalam pergulutan itu, itu yang uh, dia kata dia nak cuba selesaikan benda ni dengan Azman. Masa itu Nozi Ayu menahan dia. Macam tengah nak bergaduh tu, Nozi ni kira nak tak nak nak cakap jangan gaduh, jangan gaduh. Ketika itulah dalam pergulatan itulah dia kata kedua-dua dia kami saya dan Nozi terjatuh dan pisau itu tertikam di perut Nozi. ah ha, nampak tak? Dia kata bukan saya bunuh. Apabila saya bergaduh dengan Azman, Nozi cuba nak leraikan. Masa itulah kami dua orang terjatuh dan pisau tu tertusuk ke tubuh ataupun uh, nausea you. Ini yang menyebabkan uh, kecederaan begitu. Kemudian persoalan, uh, kenapa kau lari? Kan? Kenapa kau lari? Kalau kau betul-betul sayang dengan dia, kenapa kau tak stay? Bawa dia ke hospital dan mana? Sebab dia kata keadaan dah kelang kabut dan uh, orang dia takut orang syak yang dia yang bunuh. Ah, uh, That's why dia melarikan diri. Jadi berlakulah orang kata satu Argumen yang cukup hebat di mahkamah. Uh, Azman dengan versi dia. Pendakwa Raya dengan versi dia. Peguam bela dengan versi dia. Uh, yang uh, Irawadi dengan versi dia. Kesimpulannya di sini... Fakta adalah... Fakta yang dikemukakan oleh pendakwa Raya adalah... Uh, Irawadi yang menikam... Uh, perut... Uh, ataupun abdomen Rozi. Tetapi versi tertuduh pula mengatakan bukan dia bunuh tetapi ketika cuba meleraikan pergaduhan antara dia dan Azman mereka terjatuh dan pisau itu tertusuk di abdomen Nozi. Ah ha, nampak tak dua versi. Ha, akhirnya bicara punya bicara timbul keraguan. Pertama, keraguan adalah uh, apabila ah uh, hakim mendapati apabila Uh, permulaan kes Nozi enggan membuka pintu maknanya itu dah, mendek, dah petanda dah. Petanda bahawa Nozi memang tidak sukakan Enwadi. Ataupun enggan lagi menerima tetamu lah istilahnya. Itu. Versi kedua yang istilah uh, kenapa dia betul dia kata dia Ambil pisau tu kerana ada orang nak cuba rumah tu. Tetapi kenapa sampai kesudah dia terus pegang pisau tu. Maknanya dan bila Azman masuk pun dah uh, si Irawadi dah pegang pisau tu. Maknanya Hakim kata memang daripada awal dia dah ada niat untuk membunuh Nozi. Yang ketiga Hakim kata mustahil kalau dia betul-betul sayangkan Nozi. Dia akan tinggalkan kekasihnya itu ketika kekasihnya itu belum mula darah. Sebaliknya dia melarikan diri. Kalau betul-betul dia tidak membunuh, kenapa dia mesti melarikan diri? Ah, ha, di situ dah nampak keraguan. Dan yang paling mustahak dalam laporan patologi, laporan forensik menunjukkan mangsa ditikam sebanyak dua kali. Mana mungkin kalau keadaan tu orang kata tertusuk sendiri, benda tu boleh terjadi sebanyak dua kali. Ha, nampak tak di sini? Jadi, itulah poin-poin uh, kehebat. Orang kata memang memang hebatlah. Ini saya nak cerita benda ni, saya hanya ringkum, uh, rangkumkan dalam satu jam, tuan-tuan. Sedangkan perbicaraan tu mengambil masa 8 jam. Apa? Sorry. 8 tahun. 8 tahun, tuan-tuan. Uh, ini saya terpaksa. Takkanlah. Kalau saya nak cerita lebih detail ni, memang 3 hari, 3 malam tak habis. Ini saya rangkumkanlah. Lebih kuranglah apa yang terjadi. Perbicaraan tu pada pulanya, Uh, hakim mendapati Irawadi bersalah dia hakim mahkamah tinggi menjatuhkan hukuman gantung sampai mati tidak puas hati dengan hukuman yang dijatuhkan itu uh, tertuduh merayu pula uh, ke mahkamah persekutuan akhirnya mahkamah persekutuan mengekalkan juga uh, bahawa Irawadi bersalah dan dia dijatuhkan hukuman mengekalkan hukuman mati uh, kalau tuan-tuan tengok tu eh jadi maknanya hebat tak hebat pembicaraan kes ni dia mengambil masa 7 ke 8 tahun baru nak settle dah habis tu sambung pula ke hakim mahkamah persekutuan dan sebagainya so hakim mahkamah persekutuan ni tuan-tuan tahulah dia ramai eh. dia bukan satu eh. dia dua tiga orang eh dia orang pun sebulat suara menyatakan bahawa tidak ada keraguan dalam hal ni memang uh, Irawadi mempunyai niat untuk membunuh Nozi Ayu dan benda itu jatuh di bawah seksyen 302 Uh, kanun kesesaan, uh, bunuh dengan niat yang tak ada hukuman lain melainkan hukuman gantung sampai mati atas alasan itu atas alasan tak mungkin uh, benda tu terjadi accidentally ha kalau menurut tertuduh benda tu accident tak mungkin accident sebab tusukan tu dua kali yang ketiga banyak uh, poin-poin yang lebih mengatakan bahawa yang lebih menjurus bahawa memang Irawadi at the first stage memang dia nak bunuh uh, uh, bekas kekasihnya itu. Koin yang paling, antara yang paling penting juga apabila uh, Azman memberitahu mahkamah. Irawadi ada menyatakan kalau siapa, kalau aku tak dapat ayu, siapa pun tak dapat ayu. Uh, itulah tuan-tuan dan puan-puan kisah yang sangat uh, menyedihkan lah. Sangat sedih kerana bagaimana... Uh, ceritanya disimpulkan tak boleh move on lah. Bagaimana Irawadi tak boleh move on apabila Nozi nak melangsungkan pertunangan dengan, dengan orang lain. Dia tak boleh move on. Dia terlampau, dia tak dapat nak melepaskan Nozi uh, sampai beberapa orang yang nak dekat pada Nozi pun dia halang. Contohnya bagaimana Encik Gu Silat tadi pun rapat dengan Nozi pun dia halang. Bagaimana uh, bila uh, Uh, teman sekerja Nozi nak tunang pun uh, jadi puncak kemarahan dia itulah apabila dia tahu bahawa Nozi bakal melangsungkan pertunangan dia dengan lelaki tersebut dan menambahkan lagi bara uh, orang kata dah panas ni tapi bara tambah lagi luka tambah dengan garam lagi apabila dia tengok Nozi bawa bakal tunang tu ke pertandingan silat tu Tiga hari turut-turut dia tengok dia tak tahan. Itu yang menyebabkan dia ambil keputusan untuk datang. Dan itulah orang kata kalau aku tak dapat, siapa pun tak akan dapat. Tuan-tuan dan perempuan, ketika kejadian, lagi sebulan, Pesta Konvo UKM. Di mana Irawadi bakal menerima skrol Ijazah Sarjana Muda Ekonomi. Umur baru 23 tuan-tuan. Dan arwah pula bakal menerima scroll ijazah sarjana ataupun master dalam bidang bioteknologi genetik tetapi semuanya hancur berderai impian ibu bapa untuk melihat anak-anak mereka naik ke atas pentas menerima segulung ijazah akhirnya terkubur apabila berlaku kejadian yang sangat menyayat hati ini tuan-tuan dan puan-puan Irawadi seorang pelajar yang pintar baik tetapi nampak dia gagal menahan amarahnya dia tewas dengan amarahnya sendiri manakala uh, arwah uh, Nozi Ayu seorang pelajar pintar uh, yang bakal melangsungkan pertunangan dan bakal menerima ijazah master dan telah pun bertugas sebagai pegawai penyelidik di Institut Perubatan Negara IMMR semuanya disebabkan faktor-faktor yang di luar jangkanya sendiri akhirnya dia terbunuh di tangan bekas kekasihnya sendiri. Dua tikaman di bahagian abdomen melenyapkan segala-galanya. Mungkin ada yang tanya bagaimana nasib Irawadi sekarang? Adakah dia digantung ataupun tidak? Tuan-tuan dan perempuan, ke, uh, saya difahamkan sejak 2018 uh, hukuman hukuman mati bukan dimansuhkan. Dia orang apa tu stop dulu sebab banyak uh, di, uh, kerajaan sedang mengkaji. Uh, hukuman gantung tu perlu diteruskan atau tak maknanya banyak appendix lah tetapi dalam kes ini saya rasa uh, uh, hukuman tu dijatuhkan sebelum tarikh tersebut dan saya percaya wallahu eh saya percaya bahawa uh, irawadi telah pun Uh, menerima hukuman dia lah iaitu gantung sampai mati wallahu -war sebab bukan tanggungjawab penjara untuk bagi tahu kat kita semua siapa yang dia gantung dulu ya saya ingat lagi dulu masa dulu tahun-tahun 90-an tu ada uh, penjara ada keluar jugaklah statement bahawa orang ini digantung digantung tapi sejak uh, uh, lepas selepas itu, itu tak ada lagi So tidak ada lagi statement siapa digantung apa kerajaan penjara tidak pernah memaklumkan kepada media ataupun masyarakat siapa yang telah menjalani hukuman, siapa yang digantung, siapa disebat dan sebagainya. Kalau tuan-tuan tanya -tuan saya, apakah nasib Irawadi sama ada dia telah pun menjalani hukuman tersebut, saya boleh boleh kata wallahu wa alam. Tapi kalau ikut hukumnya, kalau ikut ni saya percaya dia telah pun digantung sampai mati kerana kita hanya mansuhkan hukuman, bukan mansuhlah, pending sekejap hukuman ni start tahun 2018 dan dia dijatuhkan hukuman lama sebelum itu. Itulah tuan-tuan kisah yang sangat menyedihkan hati yang melibatkan kata pembunuhan pesilat uh, Nozi Ayu binti Muhammad Noor.